Kaya mo project kay Paolo Sumudo Sipahang. Sikit je informasi yang boleh maklum balas saya sertai juga tentang apa yang berlaku pada 300 juta yang diambil daripada KWSP dan status bagi DSPV di special purpose vehicle yang dikepalai oleh mantan menteri terdahulu. Mohon jawapan, terima kasih. Duit tersebut telah kita guna pakai untuk bayar 12,000 unit rumah, pembayaran rumah kepada rakyat yang membeli rumah tersebut. Sebenarnya ada unit-unit seperti yang berumah Presiden maklum, bila diberi taklimat oleh Dewan Menteri Kuala Lumpur, Dewan Menteri Kuala Lumpur terpaksa beli semula, kerana walaupun pembiayaan dibayari oleh KWSP, tetapi garanti dan izin diberi oleh Yayasan Wilayah Persekutuan. Dan bila garanti diberi oleh Yayasan Wilayah Persekutuan, apa yang tak dibayar oleh pembeli, Yayasan Wilayah Persekutuan terpaksa ambil alih. Dan kadang-kadang kita terpaksa ambil alih dan pulangkan balik kepada DBKR supaya DBKR dapat beli semula supaya Yayasan Wilayah Persekutuan tidak terjedas. Duit ini sebenarnya telah semua digunapakai untuk pembelian perumahan, dan kami juga sedang berbincang dengan pihak KWSP untuk mendapat dana tambahan supaya ada yang pembeli-pembeli yang baru yang boleh kami, yang ingin mengikuti skim ini dapat kami tawarkan kepada mereka. Berkenaan dengan projek pembangunan semula Seri Pahang, yang berhormat jangan berasa hati lah berhormat. Sebenarnya kadang-kadang kita tak mahu yang berhormat datang. Apa berlaku di Kerinci, 2 tahun delay kerana yang berhormat telah meracuni penduduk-penduduk Kerinci. Sangkaan jahat yang berhormat. Janganlah buat dakwaan. Tarik baliklah. Saya sebagai moderator, saya cuba adil. Tarik baliklah. Jangan guna perkataan meracuni. Saya tarik balik. Kalau ni ini yang berhormat, saya sayang juga. Saya sayang dia. Saya sayang semua yang berhormat ni. Saya tarik baliklah. Yang sebenarnya, barangkali itu sebabnya lah. Sebabnya yang barangkali ya. Maybe yang dia tak panggil yang berhormat sekali untuk berbincang permulaan, takut projek ini tidak akan berjalan take off, maybe lah. Saya itu. Walau macam mana pun, percayalah apa yang kita lakukan ialah untuk kebaikan penduduk dalam kawasan tersebut, dan kita akan pastikan bahawa konsep yang telah kita laksanakan di Kampung Kerinci itu dapat terlaksana juga di Seri Pahang. Dan saya berkeyakinan bahawa projek ini akan memberi satu kaedah di mana penduduk dalam kawasan tersebut akan mendapat lebih keselesaan, insyaAllah. Ini juga baik untuk yang berhormat kerana itu adalah kawasan yang berhormat. Yang saya lakukan ini untuk yang berhormat, seperti segambut-segambut, tak ada segambut pun minta saya bangunkan projek serupa apa yang saya bangunkan di Lembah Pantai, apa yang saya bangunkan di Titiwangsa, apa yang saya bangunkan di Setiwangsa, apa yang saya bangunkan di Batu, dilaksanakan di segambut. Kerana pada beliau, inilah satu program yang baik untuk rakyat. Berkenaan dengan kesesakan lalu lintas, saya setuju apa yang berhormat tersebut berkenaan dengan kesesakan lalu lintas. Saya tidak boleh sangkal, dan percayalah yang berhormat, kita berharap dengan ada MRT dan ada projek-projek yang masalah kita hadapi ialah apabila siang hari, waktu siang hari, jumlah penduduk Kuala Lumpur atau orang yang datang ke Kuala Lumpur meningkat. Our night population is only about 1.6 million. In the day, our population rose up to nearly 5 million, because people from the Klang Valley will come and commute into Kuala Lumpur to work and all that sort of thing dengan izin. Jadi kita akan cuba selesaikan. Saya percaya setuju apa yang berhormat tersebut, dan kita akan melihat dan kita akan cuba melaksanakan cadangan-cadangan yang berhormat tersebut. Saya juga bersetujulah berkenaan dengan tanggungjawab dan sebagainya, dan berkenaan dengan jalan daripada nak pergi ke RMDB 1/3 kos dibayar oleh RMDB, kerana itu terpaksa dilakukan kerana kita takut sesakan di antara kawasan Bukit Bintang kepada bandar wawasan yang akan dibangunkan. Itulah sebab kita setuju untuk share kos pembangunan dengan RMDB.
Untuk malam-malam terang terus. Saya nak tanya Sri Wangsa, tadi saya ada tanya satu soalan tapi tidak dijawab, iaitu tentang objektif Kementerian Wilayah untuk membantu kumpulan miskin dan miskin tegar keluar daripada garis kemiskinan. Saya ini nak tahu apakah bentuk bentuk bantuan yang akan diberikan kepada mereka ini. Ya, buat bantuan yang kita akan laksanakan kepada mereka untuk membantu orang-orang miskin, berbagai-bagai rancangan yang telah kita rancang, dan insyaAllah saya akan bagi yang umat. Saya tak jawab kerana saya berniat untuk bagi yang umat dengan secara bertulis. Jadi yang umat terlalu banyak sangat nak perincikan apa yang kita nak laksanakan. Khususannya saya boleh bagi satu cara, khususannya kepada penjaja-penjaja, di mana kita harap bahawa penjaja ini daripada penjaja dia boleh bertukar menjadi perkedai, ataupun bertukar daripada penjajaan di tepi jalan mempunyai truck, food truck dan sebagainya. Ini yang kita laksanakan. Kita bagi grant kepada mereka. Jadi saya akan maklumat dengan secara bertulis kerana terlalu banyak sangat yang terpaksa saya laksanakan. Untuk yang berhormat daripada Kuala Lurus, masa hadapan Kampung Padang Balang, secara keseluruhannya Kampung Padang Balang dizonkan sebagai kediaman dengan status kampung tradisi. Walau bagaimanapun, lot-lot yang berhadapan dengan jalan-jalan utama dibenarkan untuk pembangunan perdagangan. Perbincangan dengan penduduk kerap dijalankan untuk berbincang menambah infrastruktur. Green lane untuk kelulusan perancangan diwujudkan bagi mempercepatkan pertimbangan permohonan. Lot-lot yang ada di Padang Balang merupakan lot-lot persendirian dan pemilik boleh berikhtiar untuk ada yang pemilik nak joint venture dengan swasta, kami tak boleh tahan kerana buat pembangunan. Itu yang kita untuk maklumat yang berhormat. Berkenaan dengan warga asing yang berniaga lampu syarat, yang berhormat, saya teringat waktu saya jadi menteri, mula-mula dulu saya nak basmi kan, tapi orang semua marah kepada saya sehingga mereka kata saya ni kejam, saya zalim dan sebagainya. Tapi bila masalah ni sekarang sedang berluasa, inilah terpaksa tangani waktu ini. Walau macam mana pun, untuk maklumat yang berhormat, BBKL tidak pernah meluluskan apa-apa lesen kepada peniaga-peniaga asing. Sekarang ini saya telah arahkan seperti saya jawab Bandar Tun Razak pagi tadi, bahawa arahan telah diberi supaya kalau lesen-lesen ini dijajakan semula atau dijualkan kepada peniaga asing, kita akan tarik balik lesen tersebut. Dan kita tidak juga benar untuk yang ambil lesen ini untuk sewakan kepada orang Malaysia itu sendiri. Dia mesti meniaga sendiri, apatah lagi kepada orang asing. Untuk mana-mana yang berhormat, kami berkenaan dengan kawasan saya Putrajaya, berapa surau? Saya ada 52 surau yang berhormat. Saya ada sekolah rendah agama satu. Satu lagi akan dibangunkan di Presin 9. Hari ini sekolah rendah agama tak mencukupi. Jadi saya telah minta dan kerajaan telah luluskan untuk bangun satu lagi di Presin 16. Dan ada juga satu sekolah international swasta sekolah agama di Presin 14. Dan ini saya untuk maklumat umat, saya sedar apa yang umat tersebut berkenaan dengan jalan masuk dan sebagainya di Sungai Merap dan juga di Bakar Baginda. Saya akan berbincang dengan pihak, kerana itu bukan kawasan saya. Saya hanya jaga kawasan Putrajaya saya. Bila dia keluar kat situ, adalah negeri lain, bukan negeri Wilayah Persekutuan. Dia adalah negeri Selangor. Walau macam mana pun, saya akan cuba bincang dengan pihak CKA dan juga Kerajaan Negeri Selangor bagaimana kita dapat besarkan untuk menyenangkan orang-orang yang duduk di luar kawasan Putrajaya itu untuk datang ke Putrajaya. Dan untuk maklumat yang berhormat, sekolah menengah agama sedang dibangunkan. Sekolah menengah agama berasrama di Presiden 11. Jadi janganlah mengatakan bahawa saya sebagai wakil rakyat saya tak peduli berkenaan dengan agama. Sebenarnya saya pentingkan agama untuk anak-anak saya di Putrajaya. Terputih sudah ke seputih? Seputih sudah. Ada lagi banyak ke seputih?
Saya tanya pasal Perbadanan Putrajaya, kenapa begitu banyak peruntukan berbanding dengan DBKL? Okey, untuk maklumat yang berhormat, DBKL mempunyai kewangan yang lebih kukuh daripada Perbadanan Putrajaya. Jadi DBKL sanggup membiayai apa yang dia nak biayai untuk program-program dia di daerah Merah Kuala Lumpur. Jadi jangan bedakan komen saya, Ali yang berhormat, daripada Putrajaya saya dapat lebih. Yang sebenarnya duit sebanyak itu pun tidak mencukupi untuk dia menaikkan apa-apa lagi seperti yang Bomak Batu tersebut berkenaan dengan lift. Saya tahu apa yang Bomak Batu sebut. Ia correct. Saya tak boleh deny dengan izin. Sebab lift-lift ini telah lama. Lift, lifespan of lift dengan izin 10 tahun.